Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ini kita akan buat kesimpulan PDP yang cikgu buat semalam. Cikgu akan kata apa, fokus kepada macam mana kita nak lukis kalau kata B ni. Okay, B ni ialah perkali kepada sudut. India. B ni ialah perkali kepada sudut. Okay. Jadi kalau perkali dia bukan satu. Jadi kita nak buat kalau perkali dia setengah, kalau perkali dia 3/4 ataupun kita nak buat perkali dia 1/3 dengan 2/3. Okey. So, macam mana cara dia? Okey. Jadi untuk permulaan ni, okay, kita macam mana pun kita nak buat apa pun, kita kena ingat yang asas dia. Kita kena refer balik kepada yang graf yang asas. Okay, dia punya original itu. Okay. So yang original tu kan, kita tahu kalau sine tu dia ini one cycle kan. So kalau one cycle maknanya dia sampai 360 darjah lah. Okey. Jadi kita tahu bahawa untuk sine kita akan ada bentuk dia ada satu bukit, okay, dan satu lembah. So oleh kerana kita tahu ada macam dua bahagian macam ni kan. It's like dua bahagian, one, two. Jadi apa kita buat ialah bila kita nak transfer dekat sini, kita lukiskan part by part. Okay? Bahagian demi bahagian. So, apa kita buat ialah kita tengok kat sini. Macam ni, kita bagi dulu pada dua bahagian. Okay? Yang sama. Okay. Lepas tu, cikgu cadangkan sebab kita tahu ini yang A ni is the amplitude. Amplitude dia satu. Jadi kita buat siap-siap tanda dekat sini satu. Satu. To make sure dia punya skala tu setepat yang boleh. Okay. And then I advise you to buat dia punya ni. You tunjukkan maximum and minimum. Okay. And please use garis putus-putus lah. Okey gitu. Nanti O je. Jadi kalau kata macam exam, kamu kan dapat test pad kan? Jadi kamu memang boleh terus guna test pad tu lah, punya garisan. Okey. Alright, lepas tu lukis satu bukit ni, kita boleh lukis satu bukit. Jadi kalau nak, kalau kata macam kita terus lukis, ada kemungkinan kita macam terherot. Betul tak? Jadi kita orang kata apa, kita bahagikan lah ni pada dua bahagian kat sini. Kan? So kita boleh lah agak-agak. Walaupun kata lakar, tapi kita cuba buat sebaik mungkin lah. Macam orang tanya lah nak pergi satu tempat, kamu kan macam lakarkan dia. So kalau lakar tu lakar lah betul-betul. Saya kan kamu bagi arah kan masuk parit pula. Okay. Right. Satu bukit. And then ini sama. Kan. So ini. Maksud kan macam ni sepatutnya dia kena. Ini tak boleh tajam sangat ni. Okay, you can see that when I draw this, I use pencil and pen. So, whenever you see me using pen, kamu pun guna pen lah. Sebab kan kita tak pada padam macam ni. Kalau kita tak, barisan ni tak buat dengan pen, apa dia akan ambil lah. Okay.
as long as jangan tajam macam ni ya. Kalau tajam tu memang salah. Okay. Alright. So that is sin x. Alright. Now. Untuk setengah x. Jadi bila kita kata setengah x, kita maksudkan yang garisan unit tu, ingat tak yang garisan unit juga buat dengan kamu yang kelas yang pertama sekali tu, okey. So garisan unit tu kan dia asal dekat sini kan. Dia sebab kita setengah. Setengah x maksudnya dia pusing hanya separuh pusingan saja. Sebabnya dia pusing sampai sini saja. Faham tak? Garisan tu dia berpusing sampai sini saja setengah, setengah. Sebab ni sampai kira 180 darjah lah. Okay, sampai 180 darjah je. So, tengok balik rajak. Tengok balik graf asal. Di mana 180? Di sini. Kan ni 360. So, half. Bermakna, untuk yang setengah X ni, kita akan hanya nampak bukit sahaja. So, cikgu buat kat sini ni to show that you will only see bukit saja. Nampak? Okay? Mana you tahu tadi sebab kita tengok kat sini. Okay. Now kita nak transfer kat sini. Ini kita assume soalan kita ni dia nak suruh lukis sampai 360 darjah. Okay. So, cikgu label 360 darjah. Okay. Should I follow yang ini? Boleh je. Boleh je. Okay, you might ask cikgu, exam nanti kita nak kena buat dua macam ni ke? You boleh buat. It's like jalan kerja je. Tapi nanti bila dah habis, you kena label dekat graf tu. Macam ni you kena label sebagai Y sama dengan sin X. Kan? Jadi nanti you kena label Y sama dengan sin setengah X. Jadi, you bagi tahu pemeriksa yang ni. Atau kalau macam you rasa takut, pemeriksa tengok ada dua kan? Jadi you look ni, dah dapat jawapan final, you just cancel lah ni yang ni. Okay. Alhamdulillah. Atau boleh yang teknik yang cikgu ajar semalam, apa kita guna pensel tu kan? Buat habis tu lah yang lain padam. Okay. Okay, so jadi maknanya bila kita look kat sini, kita tahu yang di sini hanya kena ada satu bukit je. Tak ada lembah. Okay, jadi don't forget your maximum minimum. Okay, so you punya ni dengan ni mesti macam samalah size dia. Okay. Lepas tu, sebab nak lukis satu bukit je kan? Right, jadi cikgu hanya perlu tengah je, satu sini cukup dah. Tak payah banyak-banyak. Kan sebab kita nak naik dan nak turun. Kalau kata cikgu tak ada ni ha. Sebelum cikgu lukis tu ada kemungkinan cikgu macam nak tunjuk kamu extreme case lah. Nak bagi kamu macam ni kan. Macam terlari tu, faham tak? Jadi sebab cikgu dah pandai lukis tu yang dia tak lari. Okay. Boleh tak kalau nak buat ni tuan-tuan ada pakai pen? Boleh je. Okay, boleh dengan syarat yang ni satu lah. Kalau dua tu macam, kalau macam setakat dua boleh lagi, tapi kalau macam dia tambah tu dia dah tak boleh ya buat implementan kan. Okay. Jadi sekarang ni kita boleh dah agak-agak dia kat sini. Okay. Kalau kata cikgu nak check guna GeoGebra, okay, kita just have a look. Sin setengah X, so this one, okay. Nampak? Okay, sampai 360 darjah, nampak? Dia just satu bukit sahaja. Okay. Nah, sampai. Mana 360 darjah? Ni, 2 pi ni 360 tak nampak, dia kecil. Tu dia 2 pi.
Okey? 160. So, you boleh nampak dia setakat just satu bukit saja. Alright? Okay, so betul dah. Okay, now let's have a look at 3/4. So, kalau 3/4, as I say, you patah balik dekat sini. Yang asas dia. Okay. Jadi, yang ini memang kita dah bagi setengah sini kan. Jadi, kalau 3/4 ke maknanya, okay. Of course, sini akan jadi suku kan. So, oh yeah, before that. What if kalau kata macam sajalah cikgu nak highlight pada kamu. I just want to highlight dulu that tengah ni cikgu boleh juga tulis sebagai 2/4x. But normally people don't write like this because you know pecahan you must write yang paling mudah. So you see setengah. But just nak tunjuk kamu yang setengah ni is actually the same as 2/4 which is yang ini. Ni. Sini 2/4. Okay, 2/4. So, kalau sini 2/4, of course sini 1/4, betul tak? So, sini akan jadi berapa? 3/4 kan? Betul tak? Okay, jadi kalau dia nak 3/4, maknanya dia nak sampai sini. So, apa yang nampak ialah maknanya dia nak sampai sini. Kalau 3/4, up to here. Okay, so you akan nampak satu one whole bukit kan? And yang ni separuh lembah je. And the lembah tu memang touch. Yang satu. So, this whole thing ni you nak kena lukis di sini. You kena stretch it here. Okay. So, boleh tak kalau nak guna teater nampak darjah yang sama? Boleh je. Teater nampak darjah. So, macam nak buat ni? Kalau you buat, oh ya, yeah, before I forget. So, kita sini, kita punya bentuk graf kita akan ada one whole bukit, right? And just half saja lembah. Dia tak lengkap ni, half. So, you boleh nampak tak benda ni bila kita nak lukis tu dia ada dia macam ada, apa orang kata? Ha, macam tu. Nampak tak ada? Satu, dua, tiga. Nampak tak? Kan? Right? Jadi kita pun seorang balik bagi ni macam tiga lah. And you tak payahlah nak tulis berapa darjah. Sebab dia kan salah. Kan? Okay. So, paling kurang macam bagi tiga ni 120 lah. 120 dah 40 kan. Okay. So you can see that the first two ni, you look it lah bukit penuh ni. Okay, so oh, this is my maximum minimum. Ya, tak boleh pun tadi sini. Okay. Jadi yang the first two ni okay lah. Okay. Lepas tu yang ni, ha, ni half lembah. And make sure kena. Macam tu. Okay. Kita tengok. Sekejap lagi terbetul atau tidak menggunakan GeoGebra. So, 3/4. Cuba ambil yang mana satu. Ambil ni lah. 3/4. Ini kena buat macam mana. Kosong kan, kosong sampai 360. Tengok yang biru tu ya, yang tengok yang merah, merah tu yang asal. Okay. So ni 2/4 tadi kan. Tengok yang biru.
So yang biru tu kita nampak satu bukit dengan setengah. Oops, sorry. Satu bukit yang biru tu kat atas ni dengan bawah tu setengah. Okey. Alhamdulillah. Masya Allah. Now kita buat pula satu per tiga. So I'm not going to draw again. I colorful yang ini. Okey. Sebab tu cikgu nak lukis semula lah. Lukis semula. Okay, so I have here. Bayangkan kalau macam you baru nak start lah. So you kena buat macam ni kan. Betul. So you know that yang ini dia one up, one down. Okay. So you pun buatlah macam ni. Okay, and then ingatkan yang ini. And yang ini amplitude dia. Okay. Lepas tu you ada bagi lagi dua sini. So apa hati ya dia punya gerah ni. Ini pun macam salah ni. Okay. Alright. So, now is 1/3. Jadi apa you buat? Okay, you kata cikgu kata yang lain jangan ni. Okay, ambil balik yang ni, tapi this time you bahagi tiga. Sebab kita nak lukis yang ni kan, nak lukis yang ni 1/3. So kita ambil ni bagi 1/3. So 1/3. Now kita kena lah macam estimate, tapi try to be as close as you can. Okay, as accurate as you can. Now, kalau 1/3, you know lah 360 darjah. Bagi dengan 3 bahagian. So, setiap bahagian 120 darjah. Betul tak? Okay, so kalau 120 maknanya sini kita 180. Okay, sini kita 90. Betul tak? Ni kalau bagi setengah ni, kan bagi betul-betul setengah, so sinilah 90. Right? Itulah. So here will be berapa? 135, betul tak? Sebab ni 90 bahagi 2, 45. So 90 plus 45 is 135. Okay. Yang kita nak lah 120. So where is 120? It should be somewhere here. Okay, so tak kisahlah. Tak kisahlah dia punya ni lebih kurang tu. Tapi yang penting sekali yang ni okay. 120 sama here lah. Sama here. Sorry, jangan lukiskan sana. 135 here, so 120 kat sini. Okay. Okay, maknanya 1/3 sampai sini je. Naik, turun sikit, faham tak? Naik, turun sikit. Sebab sampai 1/3 pusingan je. Kalau 1/3 pusingan tu maknanya garis unit tu dia gerak daripada sini kosong. 1/3 maknanya dia gerak sampai sini je. Which is 120. Tahu tak? So kita tengok. Okay, naik sampai 1. Boleh turun je sikit. Okay, jadi yang tu ni nak kena lukis kat sini. Faham tak? Kita kena transfer tu kat sini. Tu. Okay. Maka kata, cikgu boleh tak cikgu kalau kita apa
Semua tengah pensel. Lepas tu kan, dah dapat sampai sini, padam semua ni, terus padam 3.0, tulis sini 3.0. Boleh tak cikgu? Boleh. Itu memang cekodik lah tu. Okay. Nanti kita cuba buat yang tu. Okay. So sekarang ni jangan lupa atas. Okay. Maximum and minimum. So I have to draw naik atas sikit, turun. So kalau ikutkan macam kita ada naik atas sikit kan, masa turun sikit sini. So makna macam you have like half, boleh tak? And then bawah sikit. And this is not half, dia is more than half. Kan? Jadi maknanya bila kita lukis tu, dia kena ada part yang puncak sini. Tak? Ni rasa kalau artis ni tak lukis, tak lukis macam ni. And sampai dekat sini, sampai kat line ni, dia turun. Sikit je. Ha, macam tu. Make sure lukisan sama yang ada dua line lah. Satu je. Ha, macam tu. Okay. Allah. Okay, 2/3 pula. 2/3. So tadi ni kita dah bagi 1/3. So cikgu nak bagi 1/3. Sama here. Okay. So ini 2/3. Ni 1/3. Maknanya dia punya graf tu satu bukit penuh, betul dah. Kan, lepas tu ni hanya dia turun. Sampai dekat, kalau you perhati betul-betul, dia tak kena dekat sini lah. Eh? Okay, kalau you perhati betul-betul, dia tak, dia punya ni, dia tak kena dekat line satu ni. Okay, so bila you lukis kat sini pun sama. Jangan kenakan dengan positif, apa ni, amplitude dia. Habis kelas ni nanti, make sure you all practice yang cikgu cakap ni. Okay, you all practice dulu, then kan malam nanti bawa cikgu. Sebab Google Meet dia ambil masa untuk nak, orang kata apa, macam proses ke convert. Dia ambil masa nak convert rakaman ni kepada apa, apa ni, M4P apa benda dah. Okay. Alright. So, ambil tiada tenang pun aja. Tadi ada orang masuk tadi. Okay. Okay. So, jadi kan tadi kan, dia sampai sini tapi dia dia kerap sini je. Dia tak sampai nak naik atas. So kalau you tengok ni, dia macam, macam mana ni? Dia nak katakan tiga bahagian sama besar pun tak kan? Betul tak? Sebab kalau dia betul-betul sampai ke bawah ni bolehlah. Dia sebab ni satu bukit, ini tak sampai pun setengah lembah. So you tak boleh nak bagi tiga bahagian yang ni kan? Jadi dia kena adjust macam, sini sikit. Kan, sebab kalau betul 1/3 sini, ya tak? I think boleh je. So you buat macam tu. Lepas tu kan, ni lepas tu mai kat sini ni kan. Make sure dia tak kena sini. Dia kat sini. Kena kat atas sikit. Macam tu. Okay. Okay, ada tadi yang cikgu macam tiba-tiba dapat idea. Allah, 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 Allah.
Okay, cikgu dapat idea. Why not? Okay. Kalau macam ni kan, tepi tiga. You, apa? You, you buat macam ni. Tu. Okay. Itu kan jangan guna macam tadi kan cikgu kata guna pen ni kan, guna pen kan. Okay. So you jangan guna pen, you buat macam ni macam kata nampak darjah. Okay, then lukis dulu sin X. Okay, dulu sin X. Tapi kata cikgu nak lukis besar mana kan? Besar macam ni pun okey dah. Tak payahlah besar-besar sangat. Nak buat lekuk tu susah kan. Macam tak sama besar eh. Tak sama besar sebab kat sini ni salah. Kan? Okay. So, lepas tu dia minta katalah kita ambil 2 per 3 lah. So, 2 per 3 kita tahu dia dekat sini. Ni 90. Kan 90. Sorry. Sini 270. Betul tak? 270 kan? Okay. Yang dia nak 2 per 3 is dia akan jadi 240. So, somewhere here. Ni 2 225. So, 240 kat sini. Okay. Sini. This line here. Okay. Okay. Lepas tu kan. Ini trick dia. Then you ambil pen. You look ini. Bila dah guna pen tu kena betul-betul. Hati-hati lah nak. Sampai line yang ini, ini line yang 240 darjah ni. Which is 2 per 3 kan? Okay, 240 darjah ni is adalah line yang 2 per 3 kan? 2 per 3 daripada 360 is 240 kan? Betul tak? 2 per 3, darab dengan 360. So, is 240 kan? Right? Okay. And, jadi kita gunakan pen ni kita buat sampai sini lah. Faham tak? Kita buat sampai sini je. Okay. Lepas tu. Ni trik dia. Padam semua ni. Dan ni pun padam dia punya ni. Okay. Lepas tu. Lepas tu buat apa? Lepas tu buat apa? Siapa dia tekan? Tulislah kat sini. Tulis kat sini. 360. Jadilah macam ni. Nampak? Kan? Yang penting tu pemeriksa nak tengok dia ni tak sampai kat yang itu satu. Maksud tahan di sini. Sini itu satu. Ini satu. Perlu kamu nak tunjukkan yang ni berapa? Tak. Tak. Tak perlu. Dia cuma nak, sebab dia si sketching, jadi dia tak ada macam nak dapat jawapan tepat.
Okey. Tapi kalau setakat satu dan satu ni, yang tu kita boleh tunjuk. Okay, tapi kalau macam yang perpuluhan semua, memang dia tak suruh sampai to that extent. Because you anak, you bukan sedang melukis. You memang sedang melakar. Boleh? Okay, jadi but make sure padam yang lain-lain tu. Ini padam. Padam. Padam semua yang lain tu. Cuma nampakkan apa? And even this line yang cikgu lukis sebagai nak kata nak panduan nak cari nak tahu kat mana dua tempat pun padam semua jangan tulis ni. Ni tadi tak boleh jangan. Itu je. Haha. Okay. Tu sini. Boleh? Okay. Alhamdulillah. So kemarin yang cikgu tunjuk ni sebenarnya nanti bila kita buat cos, tangent, it's the same. Okay. So, kita ulang balik. Okay, cikgu tadi tunjuk macam semua ni supaya kita explore benda semua ni. And then, daripada situ kita dah boleh buat shortcut. Kan? Teknik dia lah. Lukis dulu the full circle tu. Okay, lepas tu kalau kata 2 per 3 ke 1 per 3 ke setengah ke 3 per 4 ke. You cari dekat mana dia punya tu. Lepas tu you lukiskan garisan yang memanjang tu. Kan. And then padam yang 360 tu letakkan dekat situ tu 360. Kalau dia nak 360. Kalau nak 180 tulis dekat sini 180. Okay. Boleh? Okay. Now let's try. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Betul lah cikgu. Itu memang macam tu lah cara cikgu buat. Tapi bila nak ajar ni dia lost. Okay, jom. We have another about half an hour. Terima kasih sebab tak ada siapa tidur. Okay, let me see siapa kat sini. Amal, Daniel, Nurin, Swaibah. Okay. Okay. Oh ya, yeah. Cikgu minta tolong kamu subscribe tau. Sebab bila you subscribe, jadi kalau kata macam cikgu, cikgu plan nanti masa cuti yang 2 minggu tu. Yang tu cikgu tak buat kelas lah. Tapi cikgu akan macam record mana-mana soalan yang cikgu nak share dengan kamu lah. And cikgu pun tak ada masa macam nak bagi tahu kamu, oh, apa ni, cikgu ada dekat YouTube apa semua kan. I mean tak ada masa nak pergi link. So you can just, because once you subscribe, dia macam automatic bila you buka YouTube, dia macam maklum dekat kamu. Ada new apa? New recording cikgu. Upload. Macam itulah. Okay. Cikgu tak kisah kalau kamu nak share dengan kawan-kawan tau. Tapi bagi tahu kat diorang lah cikgu buat ni. Santai je kan. Dengan kamera jatuh lah. Kamera goyang lah. Terbalik lah. Okay. Alright, kita buat dulu yang nombor 3 ni. Okay, nombor 3 ni. Dia minta nyatakan amplitude dan color bagi graf. Y sama dengan 5 cos 3x. Dia cuma, okey lah soalan kata nyatakan amplitude. So amplitude ialah yang ini 5. Kalau dia yang ini 3. So maknanya itu je. Maksudnya terakhirnya lakar graf yang ini. Untuk nilai sudut X. Dia kosong hingga, dia nak 2 pi. So kalau 2 pi, make sure tulis dekat jawapan kamu ikut radian ni. Jangan begitu darjah. Okay. Cikgu adakah dia akan apa ni tolak markah kan. Okey lah macam ni lah. Kerana cikgu tak suka nak jawab soalan-soalan macam ni. Sebab dia macam ni lah. Allah suruh kita pakai tudung kan. So boleh tak kalau sekali-sekala saya pakai, sekali-sekala tak pakai. Nak jawab apa kan. Tak tahu. Dia macam ni bila kita bagi arahan yang betul, ajaran yang betul, kita follow yang tu. Jangan tanya cikgu kalau saya tak buat macam tu macam mana boleh tak.
Tak tahu jawab. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi, sebab dia yang kita buat tadi tu adalah pecahan. Okey, yang ni pula dia bukan pecahan. Dia dah jadi macam double, triple macam tu. Okey. Jadi mungkin teknik dia teknik dia tu tak adalah macam yang cikgu cakap tadi tu lah. So you just kalau cikgu banyak teknik, cikgu tak boleh kalau teknik saja. Kan? Cikgu jawab apa? Cikgu jawab macam ni lah. Hari-hari makan benda yang sama. Okey tak? Buka puasa benda sama. Okey ke KO? Hari ni makan ni, besok makan ni, besok makan ni, besok usah lagi makan ni. Okey. Kos. Okay, cos dia punya shape dia ialah kita tengah fikir nak bagi apa? Nak bagi kata teknik. Okay, now kita tahu cos. Cos dia punya shape dia ialah dia mula dengan setengah bukit. Lepas tu satu lurah lembah. Okay, lembah penuh. Lepas tu dia naik balik setengah bukit. So that is cos. Betul tak? Okay. Setengah bukit, lembah full, and then naik balik setengah bukit. So, jadi cikgu lukis dulu yang asas dia dekat sini. Okay, so kita boleh nampak sini macam ada setengah, setengah. Yang ni pun sebenarnya ada dua setengah. So, it's like four parts. Cikgu bagi kalau ni pada four parts lah. Okay. So yang ni kalau yang asas dia kan satu kan. So cikgu just tulis satu dulu. Tapi nampak cikgu guna pensel lah. Satu. Eh satu. And tempat miha kan. So yang cikgu lukis ni baru yang asas saya ingat tu. Cikgu belum nak jawab soalan ni lagi. Then you know that okay, setengah bukit. So the first quarter ni kena buat setengah bukit ke bawah. Sebab bukit macam ni pun boleh juga. Tapi sebab cos ni dia bukan mula daripada kosong, dia mula daripada satu kat sini. So dia bukit turun bawah. Okay. So yang ni ha. Cikgu tak tolong ya, kamu nanti buat eh. Tak praktis ni kan, jangan harap kamu ingat. Okay. So ni cos. Okay. Now come back here pada soalan dia. Okay, sebab soalan 2 pi. Jadi kena tulis sini 2 pi lah. Okay. Dia nak sampai 2 pi saja. Okay. Tapi
Oh, satu lagi ini. Amplitude dia. Ya, pasal lah kita buat drawing semua memang kena lukis dia punya amplitude ni. Lukis maksimum minimum. Now, tiga, okay. Macam yang ni kan sebab dia tak ada kena tambah ke apa. Jadi memang yang ni boleh terus tulis. Straight away tulis. Lima. Yang itu lima. Okay. Sebab dia tak ada kena translate ke atas atau ke bawah. Jadi memang dia akan yang itu. Okay. Now, in this case, dibayangkan yang garis unit tu, dia kan asas kat sini mula kan? Dia kena pusing tiga kali. Maknanya, kali. Dengan. Faham tak? So, bila dia sekali dia pusing, maknanya yang bentuk ni, bentuk ni dah kena ada kat sini dah. Satu. Faham tak? Lepas tu, pusing lagi sekali. Dua kali pusing. So, bentuk ni kena ada satu lagi kat sini. Faham? Lepas tu, dia pusing lagi. Tiga kali pusing. Tak? So, maknanya bentuk ni kena ada tiga. Faham tak? Dia kena tiga. Jadi, macam nak buat tak? Cikgu memang just guna yang kecil lah. Kalau kata kamu nak extend pun tak apa kan. Sebab nanti you buat kertas putih. Jadi memang tak nampak kotak macam ni lah kan. Okay, so. Okay, tapi bila nak lukis tu sebab dia kan macam dah jadi macam tiga, apa, tiga portion kan. Tiga bahagian. Tapi kali ni besar tau. Bukan macam kita punya ni tiga bahagian yang kecil kan. Okay. Jadi cikgu bahagian ni pada tiga bahagian lah. Bahagian ni pada tiga bahagian. Okay. So cikgu ambil ada kat sini sikit. Kat sini sikit. Okay. Tak besar tak? Alhamdulillah. Okay. So cikgu ambil sini sikit dulu. Dekat daripada sini ke sini ni cikgu kena lukis ni. Ha, jadi nak lukis ni ha ni. Kan? Kalau you boleh like freehand tak apalah. You kalau tak boleh tu maknanya you kena bahagi ni kepada you know like macam macam ni kan kita nampak ada satu sini ada yang ni penuh kan betul tak? Dia actually apa pun dia macam empat kan so cikgu cikgu boleh bagi kat sini ni empat bahagian jugalah. Nampak tak? Kan? This The first cycle kita lukis ni kita bagi empat. Satu, dua, tiga, empat. Lepas tu, lukis lah ke bawah. Ni, pusing sini kan. Tu dia. Nampak? So, yang ni, ni kat sini. Masa buat sikit lagi. Okay. Bagi pada empat bahagian. Cikgu kalau saya nak panjangkan sikit sekarang ni boleh tak? Boleh, no problem. Okay, so sampai sini tadi ni kan? Sampai sini lah. Okay. So you have 1, 2, 3, 4. Okay. Jadi sebenarnya dia macam dia sambung je kan? Nampak macam tadi kan bukit tu bawah so dia sambung. Sambung ke bawah. Pastu yang ni dengan ni hanya dia lembah. Cikgu, hai kenapalah hai kena buat lukisan macam ni. Entah. Nanti saya guna tak cikgu dalam kehidupan seharian saya. I can answer that dengan cara apa tau. I remember ada seorang hamba Allah ni. Tak tahu sangat background dia lah. Tapi dia apa? Dia design corak kain. Okay. Dia design corak kain. Dia guna raja, dia guna gambar apa tau, dia guna gambar bahagian-bahagian dalam badan.
Okey, so nampak ni tadi kan kita dah ada ni satu kan. Irak macam K tu. Pasal tu dia kat sini nampak. Nampak tak? Ha, ni dia. Satu lagi. So dia nak tiga kan? So another one. So bahagian ni sekali lagi. Pada mula bagi dua. So bagi dua. Oh, cikgu memang nak kena betul-betul mata nak kena betul-betul tengok ya. Ya sayang. Masuk syurga kan. Masuk syurga jadi kenapa? Betul-betul tengok semayang kita semua betul tak? Kan? It's syurga tau. So benda ni melatih kita untuk berhati. Ambil kira betul-betul dia punya. Walaupun kita anggar tapi kita kita apa, still ambil berat lah. Okay, and next. Okay, satu, dua, tiga. Boleh? So that is 5 cos 3x. Alright, okay, base. So that is number 3 kan? Okay. For the sake of practice, okay, for the sake of practice, cikgu nak apa, sebab dia tak ada. Ini dia tak ada latihan yang ada juga nombor 4 ni. Ada setengah ni kan. Nanti kita buat ini. Nak tengok kalau setengah. Kita buat ni halaman 4 ni lah. Okay. Dia nak sekarang Y sama dengan 2 cos setengah X. And dia nak tahu amplitude dan color. Okay. Okay, so tak ada plus kan? Plus minus tak ada. So kita boleh terus tanda ni. Okay. Okay, cikgu dah ada dengan Niha, right? Dah ada Niha. Okay. Cikgu kan nak macam sebab ni kan fractions kan? Right? So cikgu nak guna teknik yang cikgu ajar tadi. Okay. This time guna ni lah. 1, 2, 4, 6. Ini 3 darjah. Okay, so I have to, because of dia setengah S kan. Jadi memang dia hanya ada satu saja ni. Nah, kalau 3 memang di sini 3. Okay. So I'm going to draw this balik semula di sini. Okay. Jadi okay. Cikgu dah tak macam tunjuk di tengok gambar lah. Okay. Jadi pun cakap betul sikit ni. Tajam tak nak. Dia mesti macam ni nampak ni. Tak nak nampak ada double line. Okay. Right now. Now, where is tengah? This whole full kan?
Satu setengah kat mana? Sini lah, betul tak? Nampak. Sorry. Kan? Tengah macam ni lah kan? Betul tak? Kan? Betul tak? Okay. So, maknanya kita nak sampai sini je. Ya tak? Kan? Nak setengah je. So, padam ni. Kan? Padam ni. Sebab apa? Terus tulis dekat sini 360 jugalah. Ha. Faham ni? Ha, dah nampak mudah dah kan? Boleh? Kan? Tapi kalau cikgu tak go through all this macam ni, kalau cikgu terus tunjuk macam ni, kamu macam ni cikgu tahu eh? Betul tak? Ha, so, biasalah kita ni nak pandai, kita kena lalu semua benda-benda macam ni. Ah, nanti kita akan jadi pandai. Kalau kita macam shortcut, you don't understand shortcut yang you buat tu. So, tak bela kan. Orang kata, you, susah payah tu yang buat kita. Okay, so sekarang cikgu nak buat call. Cikgu nak guna ni. Apa pun kita kena check. Okay. Oh, sorry. Dua. Dua. Ish. Dua. Dua. Kos. Tengah X. Cikgu tak terau. Tak tahu boleh try buat 0.5 ke tidak. I haven't tried that. Okay. 2 cos tengah X. Betul lah. 2 cos tengah X. Okay. Ah, 2 pi kat sini kan. Oops. Kat sini kan. Right now. Ni 2 pi kan? Eh. Okay. So, cikgu kena kecil sebab kamu, ni nampak atas dia. Tapi ni tak nampak. So, cikgu macam kena, cikgu macam ni. So, sini 2 pi. Okay. Dia tak tunjuklah skala kecil kan. So, tak boleh nak prove pada kamu lah. So, dia macam ni. Boleh? Okay. Katalah sekarang ni patah balik yang tadi tu. Okay. Patah balik tadi sini. Okay. Kata sekarang ni dua kos. Dua kos. Kata per tiga. Oh, cikgu tadi lupa nak tulis sini dua. Dua, nanti dua. And kena buat barisan. Dua, dua. Okay. Kalau satu per tiga. 2 kos 1 per 3. Nampak aku cikgu tu. Kamu tahu kalau zoom kan? Cik, nanti orang Google Meet marah nanti. Kalau zoom, dia cepat tau dia convert recording tu. So cikgu macam dah petang dah boleh buat. Macam ni petang pun tak siap lagi. Aku tunggu malam baru siap. Petang masih juga macam pukul 3 macam tu kan. Sebab kalau dah petang lewat-lewat tu juga dah mula masak dah. Okay, so kalau 1 per 3. Jadi, maknanya macam kata di sini 360 kan. So, maknanya kita bahagi ni pada 3 bahagian, betul tak? Kan, 3 bahagian. So, kena guna mata kasar kamu. Kalau cikgu ambil sini 3, 3 sini.
Kak ambil 3, 3. Tak kucuk 3 pula. Betul tak? So kalau tidak pun you ambil ikut sudut lah. 1 per 3. Itu maknanya 120. Kan? 240. Betul tak? Atau 360 kan? Kan? Ah, so cari mana 120. Ini 180. Ini 90. Ini 135. Ah, tapi kalau kita nak. Okay, kita nak 1 per 3 kan? Okay, so. Sini 180. Ni 90. Sini 135. Dia juga dapat 135. Sebab ambil 90 tambah dengan ni setengah daripada 90. So 45. So jadi 135. 135 dekat sini. So 120 sampai here lah. Maknanya kita punya drawing kita sampai sini je lah. Garisan yang lebih nak sampai sini je. Sampai here. Okay. So, I draw the line. Oops. Sekejap eh. Sorry, dia loading sebab anak cikgu yang kat UTM pula on on internet kan. Kita dia cikgu tengah tunjuk kat sini tadi ni. Kamu nampak semua cikgu guna pensel lah. Sebab all this line yang nak bantu kita dapat jawapan ni, kita nak kena apa? Padam. Okay, 120. So maknanya kita punya drawing setakat sampai sini je lah. Kan? Jadi cikgu guna pen ni. Aduh, tak nampak pula. Okay. Cikgu ambil ni. Cikgu ambil pen ni. Cikgu sebab 120 sini kan? Right. So kita kita punya garisan tu duduk kita sampai sini. Okay. Okay. Lepas tu buat apa? Padam. Padam, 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 padam. Kalau cik guna pen tu, yang tu tak terpadam lah kan? Kita buat apa? Haa, tanda sini berapa? 2. Pai. Haa. Faham? Faham tak sayang semua? Faham. Okey tak sayang? Faham. Okey tak sayang? Faham. Okey. Soalan ni okey tak? Sebab kalau ikutkan kebiasaannya memang payah nak ajar ni sebab nak ajar atas whiteboard tu dia susah nak nak buat macam ni kan. So alhamdulillah lah. Cikgu dah record ni YouTube ni. So boleh lah nanti guna untuk future-future kan. Tak lah ni goyang sikit sebab bateri dah habis. iPhone. iPhone ni dah habis. Okay, so alright, so kos dah bincang, kos yang apa, nombor bulat besar macam dah bincang, yang pecahan pun dah bincang, sign pun dah bincang. Jadi cikgu nak kamu buat untuk yang tangent. Oh, satu lagi cikgu tak bincang ialah cikgu dah bincang dah sebenarnya yang ni, yang ada ni. Okay, yang ada ni, yang ada apa tu, modulus ni. Okay, so sama je macam katalah, katalah ni cikgu letak modulus kat sini kan. Jadi dia akan bahagian ni, dia akan bahagian ni tadi ni. Maknanya kamu jangan lukis dengan pen lagi lah. Sebab kalau kata dia macam ni lah, dia macam ni. Okay, so kamu jangan lukis dengan pen lagi. Jadi yang bahagian yang line slow. Line slow. Okay. Line tadi slow. Okay. Sekejap. So kamu jangan lukis dengan pen lagi. Kalau misalnya soalan dia macam ni. Ada modulus ni. Maknanya dia nak nilai positif. So yang mana negatif ni kena buat di atas sini. Faham tak? Dikit-dikit macam ni. Eh, dikit macam ni. So yang ni tak ada lah. Dia akan akhir dia macam ni. Okay, kalau dia modulus kat situ. Okay. Kalau kata macam ni pula. Dua.
bukan ni, bukan majalah tapi di sini. Negatif cost. Negatif. Jadi jadi di sini tahu, di sini. Okey. Ini tadi kita dapat ini ha kan? Kita dapat yang ni, cos tengah x kan kita dapat macam ni kan. Kita tengok negatif. So bila negatif sini maknanya dia akan jadi terbalik. Faham tak? Dia akan jadi terbalik. Maksudnya yang mana positif jadi negatif, yang mana negatif jadi positif. Dia beza kalau kata macam ni ha ni. Dia nak jawapan semua positif. Tak ada duduk bawah, semua duduk atas. Nanti saya tadi kita nak dekat atas. Tapi kalau macam ni dia terbalik. Kalau yang mana positif, turun. Turun ke negatif. Yang mana negatif naik atas. Sebab ni tadi yang ni ha ni. Kan, jawapan dia will be. Tadi yang sini dia jadi sini. Sebab ni tadi sini jangan pakai pen lah. Pakai pen kat sini ha. Pakai pen sini. So dia tak ada yang ni. Faham tak? Dia tak ada. Jadi ini ha. Ni jawapan. Ya. Yeah. Balik macam tu. Okay. You will see this one. Nanti dalam nombor satu. Okay. So nombor satu ni you buat sebagai homework. Cikgu next class minggu depan. Cikgu nak kamu bentang kat cikgu. Bukan cikgu tunjuk. Okay. Bentang kat cikgu. Sebab kalau cikgu tak tengok cara you buat. Okay, nanti dia macam you tak boleh tahu you lemah dekat mana. You masih unclear di mana. Okay. Jadi you ada masa untuk nak tengok cikgu punya recording ni. Okay, tengok dulu sebelum you buat. Tengok banyak kali. And then yang ni pun kena buat tau yang ni. You buat dulu semua ni. Practice balik. Senang tak payah nak sign soalan. Kamu ingat je lah. Ni sign. Sin X. Ni cikgu buat. Cikgu buat mula-mula sin X. Lepas tu cikgu ambil tengah. Lepas tu cikgu ambil 3/4. Kenapa cikgu ambil 3/4? Sebab ini kan 2/4 kan. So nak tengok 3/4 macam mana. Okay. Lepas tu ambil pula 1/3 dengan 2/3. Okay. Sebenarnya kalau kan macam nak try juga 3/5. Nak try juga 1/6. Sebenarnya kalau macam 1/6 dia adik-beradik ni. Dia adik-beradik ni. Faham tak? So cikgu tengok kalau soalan SPM ada sampai 6 apa semua kita akan cuba buat latihan yang itulah. Kalau tidak basically inilah 1/3 dengan setengah ataupun 4/4. Okay. So make sure jadi yang ni ha. Okay lepas tu apa ni and buat yang ni soalan ni. Okay. Lepas tu so hari Isnin tu you akan present jawapan you all and kita akan buat yang bahagian ni. So siapa yang ada buku teks boleh baca ni. Baca ni. Okay. Cuma you know bila nak buat soalan ni sebenarnya cikgu akan guna balik ni. Rajah ni. Yang kita dah buat semua ni. Okay before kita buat yang ni ha. Okay. Okay ada nak tanya apa-apa sebelum kita beredar. Tanya sekarang. Ada apa nak tanya? Adakah? Cikgu terfikir apa tau? Patutnya kamu semua ni kan? Sebelum kita keluar kena apa ucap. Ucap terima kasih kan. Terima kasih cikgu. Ha? Kan patutnya kena cakap lah. Terima kasih cikgu. Lepas tu sebelum cikgu nak mula kamu kena cakap. Assalamualaikum cikgu. Okay, ada apa nak tanya? Tak ada? Tak ada cikgu. InsyaAllah boleh? InsyaAllah boleh cikgu. Okay, tu Ahmad. Daniel? Ya, boleh cikgu. Daniel? Okey, Alhamdulillah. Nurin? Boleh cikgu. Okey, Suhaibah? InsyaAllah boleh cikgu. Okey, Alhamdulillah. Cikgu panggil semua nama sebab
Nanti bila kawan-kawan tengok rekod ni, dia kata, alah, nama aku tak ada. Okay. Assalamualaikum. Bye. Bye, cikgu. Tolong ni. Waalaikumsalam. Bye, cikgu. Terima kasih, cikgu. Bye, cikgu. Tolong ni. Bye. Okay, bye, cikgu.